selagi kita di bawah 11,000, selagi tu dia boleh duty cycle dia 100%. Tapi lepas pada 11,000, 11,500 dah hilang 30% lah. Tu bahaya lah kalau kita nak lock jauh dengan cuaca panas ni, memang bahaya. Saya tak sure lah. Kalau takat nak main sekejap-sekejap, tarik 12, 1, 12, 2, 12 semua sekejap-sekejap. Lepas tu gear 6 tu lajak dalam 3 kilo, 5 kilo, lepas tu slow, okey tak ada masalah. Tapi kalau gear 6 tu nak lajak lagi panjang, baik tukar. Benda tu dalam RM90 lah. Buka benda ni, alang-alang dah buka, terus cuci serena penapi besi kat belah sini. Okey yang tu. Nombor 2, skru minyak hitam. Skru minyak hitam tu cari yang ada magnet satu, ataupun beli magnet, super strong magnet, Nidium magnet tu, letak atas skru minyak hitam, ikat masuk dalam. Dia tak pergi mana weh. Jangan takut. Sebab saya pun buat macam tu tak. Kalau skru minyak hitam yang beli kat Shopee, trade dia tajam. Takut nanti trade engine ni putus. Dia loose. Ramai orang dah jadi lah. Sebab tengah-tengah sembang, ikat. Putus. Habis. Yang 6. So yang tu saya tak surekan sangat lah. Tapi tak apa, saya just bagi tahu lah. Kalau nak pakai macam tu, nanya boleh. Letak white tape sikit. Bagi trip dia jangan tajam sangat. Ikat agak-agak lah. Ikat tak payah ikat kuat-kuat. Skru minyak hitam ni ikat sikit lah. Habis pusingan tangan tu lah. Dah habis dah. Cukup. Cukup. Tak payah sampai. Sikit lah. Yang tu yang jadi putus tu. Okay. Skru minyak hitam dah. Tensioner. Tensioner kalau bunyi dia akan bunyi kolok-kolok-kolok. Bila kita bawa. Ong-ong-ong. Kita lepas. Kolok-kolok-kolok. Dia ada bunyi macam ada ayak dalam enjin. Yang tu. Tensioner. Tensioner masuk CBR250. Cari yang original masuk. Settle problem. Nak pakai manual boleh. Murah pun murah. Tapi kena adjust betul-betul. Salah adjust janam. Yang tu ialah. TPS. Common issue dia memang issue biasa. RS ni TPS. TPS ni jangan pakai minyak 97. Saya tak sure lah. Tapi kalau nak pakai juga 97 tu pulang. Sebab dia kenapa tak boleh 97. 97 satu pembakaran dia sempurna. Bila dia sempurna dia panas. Bila dia panas dia akan transfer heat panas tu kepada kaki throttle body. Terus ke throttle body. Sebab kita ikat pakai skru. Kalau Y, dia kaki throttle body, ada getah throttle body. So panas sampai mungkin dalam berapa persen dia sampai ke throttle body. Vibration pun dia exhaust sebab dia ada getah yang pegang dia. So pakai 95. Kalau dekat Vietnam, Thailand pun memang siapa yang pakai 95 untuk motor ni, kira orang kaya lah. Dia orang pakai 92 sahaja. Lepas tu TPS dah. TPS kalau rosak masuk ACK boleh, Honda PCX boleh, skuter. TPS dia tahan. Tapi jangan beli kat Shopee yang RM30 tu, jangan beli lah. Sebab yang tu biasanya recon. Bila recon ni masalah. Kita pakai sekejap, lepas tu jangan balik. Lepas tu orang komen, oh, PCX tak tahan pun, kata tahan. Kalau yang original dia memang tahan. Okay dah. Lepas tu minyak hitam, pakailah minyak hitam yang original. Macam nak tahu original, pergi beli petrol pump. Confirm original. Lain-lain saya tak tahu macam mana nak tengok tong lah. Dia orang kata apa, liquid moly nak kena tengok tong lah, itulah. Tu saya tak tahu. Kalau pakai BSH, pakai je BSH. Tak ada masalah. GTX ke apa semua tu saya tak pasti lah. Kalau rasa confident, pakai lah. Kalau rasa confident, pakai. Saya tak ada masalah pun. Cuma takut long term lah dalam jangka masa yang panjang. Ada efek apa-apa. Sudah. Okay, setting sprocket. Setting sprocket lepas ni tarik je 12. 1, 12, 2, 12, 3, 12, 4, 12, 5, 12. 6 tengok. Tengok RPM, bukan tengok laju. Laju ni jangan cerita dulu, tengok RPM. Okay, tengok RPM. Kalau kata RPM ni masuk je gear 6 dia tidur, tak gerak langsung, sepoket tak cukup, kena tambah. Masuk je gear 6, laju sangat naik, besar sangat, turun satu mata. Kalau masuk je, contoh kita pakai 44, okay, masuk 44 dia naik laju sangat, kita turun 43, slow sangat. Macam mana nak cari 43.5? Tak ada. Tak ada. Honda dah bagi lah. Yeah. Tengok setting rantai ni. Dia bagi kat sini kurang lebih dalam 2 inci. Okay, setting rantai ni 2 inci kurang lebih dia. Yang kata 46, sorry, kita pakai 40. Tadi kita pakai 44. Sebab kan kita pakai 44, sprocket tu besar betul. So dia akan ikat rantai ni ke depan. Paling rapat sebab sprocket belakang dah besar. Tapi bang, aku pakai 43 tak boleh abang. 43 jadi slow. Kenapa 43 slow? Sebab dia pakai 43 tapi rantai dah tarik ke belakang sebab dia tak potong rantai. Jadi bila jauh center sprocket depan dengan center sprocket belakang, lagi jauh center sprocket tu lagi lembab motor tu akan jadi. So dia tak pakai 43 walaupun dia nampak 43. Sebenarnya dia pakai adalah 42.7 atau 42.6 sprocket yang nilai dia pakai tu. Sebab tu dia kata macam tu. Okay lah ni tak apa, pakai 43 tarik rapat, bau hidup. Gear 6 tu hidup. Tarik rapat paling depan. Macam tu ya. Kalau kita pakai 44, tarik paling belakang, so dia akan jadi 43 something lah. 43 lebih-lebih lah. Macam tu. Sebab tu motor yang dah modified,
yang dah buka blok, jack road apa semua, dia tak boleh lah pakai arm ni. Pertama dia kena pakai arm yang lagi panjang, kedua dia kena pakai sepoket yang lebih kecil. Sebab kalau dia pakai arm ni poket, walaupun pakai sepoket kecil, gear 1, gear 2, gear 3 dia mesti susah nak bawa. Sebab dia cepat sangat. Okay, lagi satu, kalau gear 6 ni mati, bang, gear 6 mati lah, gear 6 mati lah. Gear 6 mati salah satu dia berat. Sebab piston 57 ni tak kuat. Tak kuat mana pun, boleh lah. Berat. Jadi apa yang perlu kita buat? Ringan kan dia. Apa benda yang boleh ringan, tayar boleh ringan, rim boleh ringan. Tapi modal lah kan. Ringan kan dia. Bila dah ringan, insyaAllah tak ada masalah lah. Lain-lain, masuk coil rumah, plug rumah. Water pump. Water pump. Kalau nanti tengok ada leaking kat sini, macam ni kan, ada minyak tu. Nampak? Ada minyak. Okay, ni rosak tak rosak? Tak tahu lagi rosak ke tak. Pagi esok double stem tu bagi minyak hitam cukup, bawa 70 km sejam sahaja 4 hari. Kalau dalam masa 4 hari ni dah bersih, sebelum tu bersih ni elok-elok lah, tak ada minyak macam ni keluar, tak rosak. Bawa laju je keluar, tak rosak. Itu standard. Tapi kalau bawa slow tu dia dah keluar dah macam ni, rosak. So apa kena tukar kat ni, mechanical seal water pump. Dia getah kan, kena tukar getah tu. Tapi dalam kes yang teruk, macam orang tu dia tak tahu, dia belasah, pakai. Seal tu dah makan, sampai sharp pun makan, kena tukar dengan sharp-sharp sekali. Tu kalau teruk sangat lah tu. Skru minyak hitam, contoh ni skru minyak hitam. Kita letak magnet tadi, letak atas ni ya. Lepas tu ikat je. Dah, tu sahaja. Jangan takut dia pergi mana-mana, dia tak boleh pergi mana-mana. Sebab atas pada dia tu ada strainer, penapis besi tu tadi tu. Lepas tu dia dalam keadaan yang tertutup, so tak payah takut. So kita, kenapa kita tak minat, kita nak tangkap habuk-habuk halus. Kita tak ada Y, macam Y dia ada filter. Filter ni akan tangkap habuk-habuk halus ni, tapi kita tak ada. So 5 tahun, 7 tahun mungkin head kita akan kong lah, kalau kita tak bawa magnet. Mungkin lah, sebab habuk halus tu boleh pump dia naik atas, masuk dekat camp. Camp dengan head ni dia tak ada bearing, tak ada apa, dia dah rata macam kereta punya. Siapa pernah buka kereta punya, tengok dia rata. Dia camp terus body head tu saja. Sama kat macam ni. So kalau lama-lama dia dah gosok habis lah. Macam tu, head saja 1200 tu. Standard, okay lah. Masuk